Oke, kita mulakan surah Al-Furqan ayat yang ke-20. Nak tanya 20 habis ke 20 mula? 20 mula ya. Okey. Okey, kita mulakan suratul Furqan ayat 20. Wama dan tiada. Arsalna telah kami utuskan qablaka sebelum engkau minal mursalin daripada utusan-utusan illa melainkan innahum bahawasanya mereka layak kuluna sungguh mereka makan at-ta'am akan makanan wayamshuna dan mereka berjalan bil aswaq di pasar-pasar. Aswaq ni jamak kepada suq. Ya, kalau suq itu makna pasar. Kalau jamaknya aswaq. Wa ja'alna dan telah kami jadikan ba'dahum sebagian mereka li ba'din bagi sebahagian fitnatun cobaan atas biruna adakah kamu sabar wakana dan adalah ia Rabbuka Tuhan engkau basira amat melihat. Rabbuka Tuhan engkau basira amat melihat. Biasa semula ayat 20. Wama arsalna qablaka minal mursalin dan tiada kami utuskan sebelum engkau daripada utusan-utusan ataupun ya rasul-rasul illa an innahum melainkan bahawasanya mereka layak kuluna ta'am sungguh mereka makan akan makanan wayamshuna fil aswaq dan mereka berjalan di pasar-pasar. Jadi dalam hadis ini dalam ayat ini atau cerita ini ia menerangkan tentang orang-orang musyrikin ini menganggap bahawa kalau rasul tentulah dia tidak makan, tidak minum dan kalau rasul tu duduk kat rumah tak adalah ia jalan-jalan ke pasar mencari bahan makanan. Jadi Allah bagi tahu rasul-rasul dulu yang Allah sudah utus semuanya mereka bersifat kemanusiaan, iaitu mereka ada rasa lapar dan mereka makan dan mereka berjalan ke sana kemari, termasuklah berjalan di pasar-pasar untuk mencari bekalan makanan.
Jadi ya, Nabi SAW adalah di antara utusan Allah Ta'ala. Jadi sifat Nabi ya sama seperti kemanusiaan lain, iaitu Nabi makan, minum, penat, sakit, ya. Semua itu ada pada diri Nabi sebagai seorang manusia. Sebab Rasul ya yang diutus ialah manusia, bukan malaikat. Ya, kalau malaikat ya kemungkinan ya tidak ada perlu kepada makan minum yang kita rasai. Ya, ataupun ya mungkin malaikat juga tidak ada rasa ya sakit dan penat. Jadi oleh kerana Rasul itu bersifat manusia ya, dan sesuailah dengan ya kemanusiaannya. Jadi ya sesuailah dengan apa? Ya, manusia, utusannya atau rasulnya manusia. Jadi tahu perasaan manusia. Kalau rasul kita malaikat, ya bagaimana ya malaikat boleh ada perasaan? Ya sudah tentu dia tidak ada perasaan, melainkan kalau manusia buat jahat, masa itu juga dicekik di malaikat. Malaikat tak bagi can. Ya, kalau derhaka ya dicekik masa itu juga. Nah, jadi kerana rasul itu manusia, dia ada perasaan, macam mana perasaan manusia. Sebab itu Rasul yang diutus oleh Allah semuanya, bukan Nabi SAW, semuanya dulu-dulu pun mereka makan, minum, berjalan cari makanan, ya, ke pasar-pasar dan lain-lain. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, dan telah kami jadikan ya sebagian kamu bagi sebagian cobaan. Mana Allah telah memberi cobaan kepada ya manusia ini. Contohnya ada yang kaya, ada yang fakir, ada yang sehat, ada yang sakit, ada yang mulia, ada yang hina, ya. Semua itu adalah fitnatan, cobaan. Tujuannya atas biruna. Adakah kamu sabar? Ya. Jadi ya jangan kata bahawa ya miskin itu adalah, fakir itu adalah cobaan. Ya orang kaya bukan cobaan. Sebenarnya dua-dua cobaan. Yang kaya juga cobaan, yang fakir juga cobaan. Ya, jangan sangka yang sakit saja cobaan, tapi yang sehat juga adalah cobaan. Allah nak ya perhatikan siapa yang paling sabar. Ya. Wa kana rabbuka basira, dan adalah Tuhan engkau amat melihat. Melihat ya siapa yang sabar, siapa yang mengeluh. Ya, Allah tahu. Baik, sama lagi ayat yang seterusnya, iaitu ayat 21. Ya. Kita teruskan dengan ayat 21. Wa qala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang la yarjuna, tidak mereka mengharap, liqa'ana, pertemuan kami, laula, kenapa tidak, unzila, telah diturunkan ia, alaina, atas kita, al malaikatu, akan malaikat, atau nara, kami lihat, Rabbana, Tuhan kami. Laqad, demi sesungguhnya, laqad, demi sesungguhnya, istakbaru, telah sombong mereka, pada
anfusihim, diri mereka, wa atau, dan telah melampaui batas mereka, utuan, satu pelampauan, kabiro yang besar. Biasa mak semula. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang tidak mereka mengharap pertemuan kami. Mereka yang tidak mengharapkan dan tidak takut akan hari kebangkitan. Itulah orang yang dikatakan tak mengharap pertemuan Allah. Dia tidak takut hari kebangkitan. Dia kata apa? Laula unzila alainal malaikah. Kenapa tidak telah diturunkan ke atas kita akan malaikat? Jadi dia mendustakan Rasul. Kenapa? Allah tak utuskan saja malaikat itu sebagai Rasul kita. Kenapa Muhammad pula nak jadi Rasul kita? Tak diturunkan malaikat jadi Rasul kita. Itulah kata mereka yang tidak percayakan hari kebangkitan. Atau cakap dia apa lagi? Au nara rabbana, atau kami lihat akan Tuhan kami. Kenapa? Kita tak boleh lihat Tuhan kita. Jadi dia nakkan supaya Rasul mereka ialah malaikat, jadi Rasulnya. Ataupun dia boleh melihat Allah. Itu kehendak mereka. Laqad istakbaru fi anfusihim, demi sesungguhnya telah sombong mereka pada diri mereka. Maknanya sombong benar mereka ini. Dengan mendustakan Rasul SAW dan bercakap dengan cakap besar. Kenapa Muhammad dia boleh lihat Tuhan, kita tak boleh lihat Tuhan? Dia bahasakan macam tu. Kenapa tak malaikat saja jadi Rasul kita? Ini cakap sombong. Wa atau utuan kabira, dan telah melampaui batas mereka, satu pelampauan yang besar. Mana cakap macam tu adalah cakap yang sudah melampaui batas. Sama lagi, yauma, pada hari. Yarawna, mereka lihat. Al-malaikata, akan malaikat. La busra, tidak ada kabar gembira. Tidak ada kabar gembira yauma izin, pada hari itu. Lil mujrimina, bagi orang-orang yang berdosa. Wa yaqulun, dan mereka berkata. Hijran, halangan. Mahjura, yang dihalangi. Halangan yang dihalangi. Dalam braket, tidak boleh dilalui. Saya masuk mula Yauma yaronal malaikata la busyra. Yauma izin.
lil mujrimin. Pada hari mereka melihat akan malaikat-malaikat. Tidak ada kabar gembira pada hari itu bagi orang-orang yang berdosa. Pada hari kiamat nanti, mereka akan melihat malaikat-malaikat yang menjaga mereka adalah malaikat-malaikat yang cukup bengis. Tidak ada kabar gembira buat mereka. Dalam keadaan bengis malaikat, marah malaikat kepadanya. Jadi pada hari itu mereka orang-orang berdosa tidak akan nampak senyuman ataupun kabar gembira dari malaikat. Yang nampak adalah kemurkaan malaikat, bengis malaikat. Wa yaqulun, dan mereka berkata hijran mahjura. Mereka berkata halangan yang dihalangi. Maknanya tidak ada sesuatu yang dia boleh tempuh daripada jagaan malaikat. Tak boleh nak lari daripada jagaan malaikat. Malaikat yang bengis, yang garang, untuk orang-orang yang berdosa. Tidak ada tempat untuk dia lalui. Baik, kita sambung lagi ayat 23. Wa qadimna, dan telah kami hadapkan. Dan telah kami hadapkan ila, kepada ma, apa yang amilu, telah mereka kerjakan. Min amalin, daripada satu amal. Faja'alnahu, maka telah kami jadikan akannya. Maka telah kami jadikan akannya habaan, debu. Mansura, yang berterbangan. Baik, sama semula. Wa qadimna ila ma amilu min amalin, dan telah kami hadapkan kepada apa yang telah mereka amalkan daripada satu amalan. Maksudnya apa? Maksudnya pada hari kiamat besok, Allah akan hadapkan segala amalan yang dilakukan oleh mereka, dihadapkan kepada mereka. Faja'alnahu haba'an mansura, maka telah kami jadikan akannya debu yang berterbangan. Kalau kita melihat orang-orang yang bukan Islam, di antara mereka yang baik-baik betul, sifat kemanusiaannya tinggi, daripada orang Islam pun ada. Dia suka menolong, dia suka membantu, dia suka bersedekah. Jadi hal-hal kebajikan ini terkadang tak mampu, ada orang Islam kadang tak mampu nak lakukan. Macam mana baiknya mereka. Tetapi kenapa amal-amal mereka semua jadi habaan, habaan mansura, jadi debu yang berterbangan? Apa masalahnya? Masalahnya ialah akidah dia kotor. Akidahnya mempersekutukan Allah, menduakan Allah. Tapi sifatnya, kebaikannya tak boleh nak kata. Lagi baik terkadang daripada orang Muslim sendiri. Tapi hanya kerosakannya ialah dalam segi akidah, kepercayaannya. Dan dia tidak mengesahkan Allah. Bahkan dia menyembah selain Allah Ta'ala. Sebab itulah besok dia ingat bahawa
Ya, segala kebaikannya itu dia akan memperolehi sebagai balasan daripada Tuhan. Tapi hakikatnya semua jadi debu yang berterbangan. Ya. Ini ya amal-amalan yang disebabkan kekotoran dalam akidah. Puncanya ialah kerosakan akidah. Baik, ayat yang ke-34. Ashabul Jannah, penghuni-penghuni syurga. Yauma izin, pada hari itu, khair, paling baik, mustaqarra, tempat ketetapan, wa ahsanu, dan paling baik, maqila, tempat istirahat. Baca mas mula. Ashabul Jannah, penghuni-penghuni syurga. Yauma izin, pada hari itu, pada hari kiamat besok, ya, ahli syurga di akhirat besok, ahli syurga ini khairun mustaqar, paling baik tempat ketetapannya atau paling baik tempat tinggalnya, wa ahsanu maqila, dan paling baik tempat istirahatnya. Nah, disitulah janji Allah Ta'ala kepada mereka, kepada orang yang beriman dan beramal soleh. Allah telah menempatkan besok dalam syurga yang penuh dengan nikmat. Ya, sebaik-baik tempat tinggalnya, tempat duduknya, dan sebaik-baik tempat rehat di sana. Ya. Rehat macam mana? Rehat tidak beramal. Ya. Maknanya kat sana tak perlu lagi kita melakukan solat, puasa. Ya. Kat sana besok tak payah buka kelas harfiah lagi, tak ada. Ya. Tak ada kelas harfiah lagi kat sana. Nak belajar kelas harfiah kat dunia ni. Ya. Kat akhirat dah rehat dah. Ya. Time ni dah boleh tidur kan nak lolap. Ya. Kat sana. Ya. Tak ada lagi kelas. Ya. Itu dikatakan ya ahsanu maqila, ya. Paling baik tempat istirahat kat sana, ya. Kat dunia kalau rehat pun ya ada gangguan juga, ya. Kat sana tidak ada gangguan. Baru nak lolap dah isyak, ya. Belum cukup tidur dah masuk subuh. Dah masuk zuhur. Itu maknanya ya di dunia ya istirahatnya ya ada lagi gangguan, ya. Berbeza di akhirat. Itu dikata ahsanu maqila. Baik, sambung lagi ayat yang ke-25, wa yauma, dan pada hari. Dan pada hari tasyaqqaqu, ia pecah belah. As-sama'u, oleh langit. Wal ghamam, dan awan. Wa nuzzila, dan telah diturunkan ia. Wa nuzzila.
Nazala, nuzila tu majhul ya. Dan telah diturunkan ia al-malaikatu akan malaikat. Tanzila, benar-benar turun. Baik, saya masuk mula. Wa yauma, dan pada hari tasyaqqaqus sama, ia pecah belah oleh langit. Langit ini disebut sebagai sama ya, bukan samawat. Kalau samawat tu mana 7 petala langit tu. Tapi kalau sama ni makna langit yang kita nampak atas kepala kita tu, yang pada hari ini kita lihat ya cantik ya. Tidak ada satu-satu retakan. Pada hari kiamat besok, langit inilah yang kita nampak ni, langit pertama ni. Yang kita nampak itulah langit yang akan pecah belah. Ya, bil ghamam, dengan awan. Ya, bersama atau bersertanya dengan awan atau mega. Atau dikatakan sebagai awan putih. Ya. Bersama dengan awan putih. Wa nunazzilal malaikah, dan telah diturunkan ia akan malaikat-malaikat. Malaikat akan turun daripada tiap-tiap langit. Kan langit ada 7. Ya? Jadi malaikat akan turun daripada tiap langit yang selain yang pecah belah tadi. Tanzila, ya, benar-benar turun ya, pada hari kiamat nanti. Ini Allah memberitahu kejadian hari kiamat. Ya, jadi hari kiamat ini, ya, kehancuran ini, ya, kita menemui atau tidak, wallahu alam. Tapi hanya memberitahu terus, ya, berita ini akan diberitahu kepada ya setiap yang hidup. Jadi siapa yang paling akhir kehidupannya, dia akan jumpa. Ya, kita sekadar membaca. Ya. Tapi siapa yang akan jumpa hari kiamat itu, maka apa yang kita baca ini dia akan merasai. Siapa yang merasai? Itulah orang yang akhir kehidupan dia. Siapa yang paling akhir hidupnya, itulah yang akan jumpa nanti. Macam mana langit akan terbelah. Ya. Gunung ganang akan berjalan. Ya. Itu adalah berkaitan dengan yaumul qiyamah, hari kiamat. Baik, sama lagi ya, ayat 26. Al-mulku. Al-mulk, kerajaan. Yauma izin, pada hari itu. Al-haq, adalah benar. Lirrahman, kepunyaan Tuhan yang Maha Pemurah. Wakana, dan adalah. Yauman, hari. Ala, atas. Al-kafirina, orang-orang yang kafir. Asiro, yang susah. Baik. Al-mulku yauma izinil haqqu lirrahman. Kerajaan pada hari itu adalah benar. Kepunyaan Tuhan yang Maha Pemurah. Pada masa itu, manusia yang tidak bertuhankan Allah akan terbeliak matanya, melihat kehancuran dunia dan kehancuran langit. Pada masa itu barulah dia tahu, ya, kerajaan yang sebenar adalah kepunyaan Allah. Pada hari, ya,
manusia di hadapan Allah Ta'ala di mahsyar. Pada masa itu, manusia akan lihat kerajaan sebenar adalah kepunyaan Allah. Tak ada siapa pun yang berdetik untuk berbicara, untuk mendabik dada. Tak ada. Wa kana yauman 'alal kafirina 'asira. Dan adalah hari itu atas orang-orang yang kafir yang susah. Maknanya hari kiamat adalah satu hari yang sukar, susah. Bagi siapa? Bagi orang-orang yang kafir. Hari yang tempuh hari yang sangat sukar atau susah. Itu yang akan ditempuh oleh orang-orang yang kafir. Allah nyatakan. Baik, sama lagi ayat seterusnya. Wa yauma, dan pada hari ya'addu, ia menggigit, az-zalimu, oleh orang yang zalim, ala, atas, yadaihi, dua tangannya. Yaqulu, ia berkata, ya laitani, hai andainya lah aku, hai andainya lah aku, ittakhastu, telah mengambil aku, ma'ar rasul, bersama rasul, sabila, akan jalan. Sambung lagi depannya, ya wailata, hai celakalah aku, hai celakalah aku. Laitani, andainya aku, andainya aku, lam, tidak, attahis, aku mengambil, fulana, si fulan, khalila, sahabat akrab, khalila, sahabat akrab. Ayat 29. Lakot, demi sesungguhnya, adallani, telah menyesatkan ia akan daku, anizikri, daripada peringatan. Dalam bracket Al-Quran.
Ba'da sesudah, is di waktu, ja'ani telah datang ia kepadaku. Wakana dan adalah syaitanu syaitan lil insan bagi manusia khuzula yang menyesatkan. Dalam bracket, tidak menolong. Baca sama semula ya. Ayat yang ke-27, wa yauma ya'addu zalimu ala yadai, dan pada hari dia menggigit oleh orang yang zalim atas dua tangannya. Bahasa gigit dua tangan tu maknanya gigit jari. Macam kita gigit dua tangan tu kita pegang, kita gigit jari. Ya, apa perasaan bila kita menggigit jari terpegang, ya, kedua jari kita gigit, ya. Kita gigit. Jadi ya artinya menyesal. Menyesal tak sudah. Itu bahasa menyesal. Ya, gigit jari ni ya adalah istilah orang menyesal. Jadi apa katanya? Yaqulu, ia berkata, ya laitani ittakhastu ma'ar rasuli sabila. Hai, andainya lah aku telah menjadikan aku bersama Rasul akan jalan. Maksudnya apa? Ittakhastu sabila. Ittakhastu sabila ma'ar Rasul. Itu bahasa dia. Telah mengambil aku akan jalan bersama Rasul. Ya, andainya lah aku dulu kat dunia, aku ikut jalan Rasul, tak adalah aku ya susah macam ni. Ya. Kalau dulu aku ikut jalan Rasul, tapi ini sesalannya, sesalan di akhirat ni. Ya, orang yang ya tidak mau mengikut jalan Rasul, ya, dia menyesal besok. Lagi apa? Ya wailata, hai celakalah aku. Laitani, andainya aku lam attahiz fulanan khalila, tidak aku mengambil si fulan sebagai teman. Ini juga satu penyesalan, yang mana dia dulu ikut kawan di dunia. Kawan ini kawan yang menyesatkan. Kalaulah aku tak ikut si fulan tu sebagai temanku, tak adalah aku susah macam ni, tidaklah aku terseksa macam ni. Dia menyesal betul aku ya ikut si fulan tu. Ya, aku sokong si fulan tu. Ya. Jadi dia dah menyesal di akhirat. Tapi tidak ada artinya. Ini sesalan ya. Pertama, sesalan dia tak ikut jalan Rasul. Yang kedua, dia menyesal ikut ya ikut si fulan tu. Ya, ikut si fulan itu. Sebab si fulan tu telah menyesatkan ya. Itu dikatakan di sini ya. Fulana khalilah. Si fulan tu sebagai kawan akrab. Kalau aku tak jadikan dia sebagai kawan baik aku dulu, tak adalah macam ni. Ya. Dialah punca aku jadi macam ni. Dia menyesal. Sebab itu kena ingat, ya, kita cari kawan yang boleh membawa ke jalan syurga. Bukan cari jalan yang membawa kepada neraka. Besok di akhirat kita menyesal. Kita sesali kawan tu. Ya. Kalau ketak dia ya buat apa tak ikut dia dulu, tak adalah aku susah macam ni. Macam itulah bahasa dia. Laqad adallani aniz zikri, demi sungguh telah menyesatkan ia akan daku dari az-zikri. Az-zikri ni peringatan, ialah Al-Quran. Dia telah menyesatkan aku daripada Al-Quran, menjauhkan aku daripada Al-Quran. Ya.
Jadi setiap kali kita nak berdamping, nak mendalami Al-Quran, dialah penghalangnya. Dialah yang mengajar, tak payahlah, dah tu ni nak belajar harfiah, tak payahlah, dah terlambat dah. Ya, baca-baca Yasin malam Jumaat dah lah. Ya. Jadi kawan-kawan ini kawan-kawan yang menjauhkan kita daripada Al-Quran. Bada izja'ani, sesudah di waktu telah datang ia kepadaku. Quran dah datang kepada kita. Tapi kita, kerana kawan tadi, kawan tu menjauhkan diri kita daripada Al-Quran. Wa kanal syaitanul insani khazula, dan adalah syaitan bagi manusia yang menyesatkan, ataupun bahasanya dia tidak akan menolong ketika kita dalam cubaan macam tu. Dia tidak boleh nak tolong kita. Itulah syaitan. Dia tolong bila senang, bila susah, bila kita ditimpa, macam tu dia tak boleh nak tolong. Baik, kita sampai situ dulu untuk Al-Quran. Kita sambung pelajaran yang kedua. Pelajaran Sorof. Rasanya ada 2 latihan yang perlu diselesaikan. Okey. Sampai bilangan berapa hari tu? Ah, 12, 13. 12 ada 2 kan? 12 dan 13. Betul Tasrif mudha'af. Okey. Tasrif mudha'af kan? Tasrif mudha'af ni bab fa'ila yaf'alu, Yang dulu dibagi satu contoh iaitu barra, barra. Jadi kalau barra tu, kalau babnya fa'ila, kalau kita wazankan asal barra, sebelum barra, asalnya barira. Dia ikut wazan, sebab itu wazan tu diletak daripada bab fa'ila. Fa'ila yaf'alu. Jadi artinya tak boleh asalnya kita baca barara, salah. Barira, itu asal dia. Lalu jadi barra. Macam tu. Macam lazza, tamrin lazza. Kalau asalnya apa lazza? Laziza, dia tak boleh lazaza, laziza. Macam tu. Sebab wazannya fa'ila. Okey, sekarang kita buat terus. Kalau bara dengan makna berbuat baik, lazza ni dengan makna lazat. Kita bahasakan lazat. Tapi bahasa Melayu betul sedap. Kalau sebut lazat tu makna kita masih guna bahasa Arab, bahasa betul kita sedap, Okey, lazza mudhari'nya ya lazza. Ya lazzu, mana belajar ya lazzu. Masdar dia lazazatan. Lazazatan, lazat. Kemudian amar lazza, nahi la talazza. Isim fa'il lazun. Isim maf'ul malzuzun. Makan malazun. Zaman malazun. Alat milazun. Madi majhul. Luzza mudhari' majhul. Yulazzu. Okey, itu mana lazat. Nombor 2 masa dengan mana menyentuh. Masa mudhari'nya yamassu. Masdarnya masan. Amar. Masa. Ini bab mudha'af ni, bila amar dengan madi sama amar dengan madi sama. Masa. Nahi la tamassa. Isim fa'il masun. Isim maf'ul mamsusun. Makan mamassun. Zaman mamasun. Alat
mimasun. Madi majhul, Musa. Mudhari majhul, yumasu. Okey, mana menyentuh. Nombor 3, syaha dengan mana bahil atau kedekut. Syaha mudhari'nya yasahu. Masdarnya syuhan. Syuhan. Amar syaha. Nahi la tasyaha. Isim fa'il syahun. Isim maf'ul mashhuhun. Makan. Masyahun. Masyahun. Zaman. Masyahun. Alat. Misahun. Madi majhul. Syuha. Mudhari majhul. Yusahu. Yusahu. Ya. Nombor 3, syamma. Ya. Syamma nombor 4, Nombor 4, syamma dengan makna mencium. Mudhari'nya yasammu. Masdar dia syamman. Amar sama. Nahi la tasyamma. Isim fa'il. Syamun. Isim maf'ul. Masmumun. Makan. Masyamun. Zaman. Masyamun. Alat. Misyamun. Madi majhul. Summa. Mudhari majhul. Yusammu. Baik. Nombor 5, adda dengan makna menggigit. Ya, tadi ada bahasa menggigit, ya. Bahasa menggigit tadi, ya. Menggigit dua tangan. Ya, ayat apa tadi? Menggigit dua tangan. Kejap. Ayat apa tadi? Ayat yang ke-27, ayat Quran tadi. Ya. Madinya adda, mudhari'nya ya'addu. Itu dalam Quran tadi, wa yauma ya'addu. Pada hari dan pada hari ia menggigit oleh orang yang zalim. Itu mudhari'nya ya'addu. Masdarnya addon. Amar addo. Nahi la ta'addo. Isim fa'il. Addun. Isim maf'ul. Ma'dudun. Makan. Ma'adun. Zaman. Ma'adun. Alat. Mi'adun. Madi majhul. Uddo. Mudhari' majhul. Yu'addu. Ya, yu'addu. Okey, mumtaz. Okey. 13. Ada 2 latihan. Masih bab fa'ilah, bab misal. Bab misal ni dia punya mutalnya di awal, ya. Itu bab misal. Kalau mudha'af tu dia ada sabdu ganda. Baik, mutal bab fa'ilah wahima. Jadi fa'ilah di bawah ain, ilah jadi wahima. Dia makna keliru, ya. Okey, apa yang jadi tamrin latihan ada 5. Pertama, waji'ah dengan makna sakit. Waji'ah mudhari'nya yauja'u. Masdarnya waja'an. Amar ija. Ada ya. Ija. Nahi la tauja. Isim fa'il. Waji'un. Isim maf'ul. Mauju'un. Makan. Mauji'un. Zaman. Mauji'un. Alat. Mija'un.
Madi majhul. Wuji'a mudhari majhul. Yuja'u. Okey. Nombor 2, wasina, wasanan, sinatan. Atau mengantuk. Ya, sinatu wala naum, sinatu wala naum. Ya. Tidak mengantuk dan tidak tidur. Surah ayat kursi itu sinah. Jadi bila jadi ayat tak mesti sinatan, dia juga boleh jadi sinatun bagi depan, ya. Baik, itu masdarnya. Okey, wasina mudhari'nya yausinu, yausanu. Yausanu. Masdarnya wasanan atau sinatan. Amar isan, isan. Nahi la tausan, isim fa'il. Wasinun, isim maf'ul. Mausunun, makan. Mausinun, zaman. Mausinun, alat. Misanun, madi majhul. Wusina, mudhari majhul. Yusanu. Nombor 3, wazira wizron dengan makna berdosa. Ya. La taziru waziratun wizra ukhra dalam Quran. Ya. Tidak menanggung beban oleh seorang yang menanggung beban akan bebanan orang lain. Iaitu maknanya beban itu ialah dosa. Wazira mudhari'nya yauzaru. Masdarnya wizron. Amar. Izar. Nahi. La tauzar. Isim fa'il. Wazirun. Isim maf'ul. Mauzurun. Makan. Mauzirun. Zaman. Mauzirun. Alat. Mizarun. Madi majhul. Wuzira mudhari majhul. Yuzaru. Okey, nombor 4, wari'a dengan mana wara. Ya, wari'a mudhari'nya yaura'u, masdar dia war'an, amar. Ira, nahi. La taura, isim fa'il. Wari'un, isim maf'ul. Mauru'un, makan. Mauri'un, zaman. Mauri'un, alat. Mira'un. Madi majhul. Wuri'a, mudhari majhul. Yura'u. Okey, yang akhir sekali makna wajila, makna takut. Ya, dalam Quran juga dengan makna wajila, ya. Wajalan dengan makna takut. Okey, selain daripada khauf, makna takut, ya, wajila, wajalan. Wajila mudhari'nya yaujalu. Masdarnya wajalan, amar. Ijal, nahi. La taujal, isim fa'il. Wajilun, isim maf'ul. Maujulun, makan. Maujilun, zaman. Maujilun, alat. Mijalun, madi majhul. Hujila, mudhari majhul. Yujalu. Ya. Okey, satu makna mengikut wazan, ya. Makna mengikut wazan. Perkataan sakit. Kalau madi, telah sakit ia. Kalau mudhari,
Ia sakit. Ia sakit. Kalau masdar, kesakitan. Kalau amar, sakitlah oleh engkau. Sakitlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau sakit. Isim fa'il, yang sakit. Isim maf'ul, yang disakitkan. Makan, tempat sakit. Zaman, masa sakit. Alat, alat sakit. Madi majhul, telah disakitkan ia. Mudhari' majhul, ia disakitkan. Ia disakitkan. Alhamdulillah, mumtaz. InsyaAllah akan datang, saya dah hantar ya dekat grup, tamrin yang ke-14, ya, tasrif ajwab, ya. Tahu tak tasrif ajwab? Tasrif ajwab ni dia punya huruf mu'talnya di tengah, ya. Di tengah. Jadi ya, tengok pada contoh yang dibagi, kemudian buatlah macam contoh yang telah siap tu, ya. InsyaAllah ya, lama-lama kita biasalah dengan huruf-huruf mu'tal ni, ya. Okey, sekadar itu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah hari ini, insya-Allah. Sadaqallah.